Okey, assalamualaikum ya, salam sejahtera dan salam kuasa ketiga. So, ini live ringkas tajuk saya ialah isu bendera Israel yang dikatakan muncul dalam satu acara di Kelantan. Jadi, mesej saya kepada PAS atau Perikatan Nasional ialah awak tidak boleh berkompromi dan jangan membisu. So, apa maksud saya jika audio jelas boleh tolong maklumkan di ruang komen share ramai-ramai dan sertai telegram saya Regi Jesse Rita Odin dan bagi ramalan-ramalan dan undian-undian berkait dengan PRN Sabah yang saya akan buat dan sudah pun buat awak scroll ke bawah dan awak lihat awak kena join telegram Regi Jesse Rita Odin saya ok uh, ada laporan-laporan media dan juga video-video yang tular di media sosial dan laporan Malaysia kini khususnya bahawa dalam satu acara yang telah dianjurkan di Kelantan saya kira ini kumpulan-kumpulan tertentulah yang telah anjurkan ya telah muncul bendera Israel so awak pergi rujuk laporan media sendiri secara am ada kemunculan bendera Israel Now, uh, timbalan Menteri Besar Kelantan tak silap saya telah membuat kenyataan atau something like that bahawa itu sebenarnya sebahagian daripada satu lakonan mereka nak tunjukkan Israel serang Palestin dan macam-macam lagi lah. Okay. Now, saya terus terang. Jangan anggap saya ni uh, tidak percaya. Saya percaya saya sebenarnya percaya bahawa itu sekadar lakonan dan uh, niat mereka adakan bendera Israel di situ mungkin atau barangkali untuk uh, memenuhi sebahagian daripada syarat lakonan itu mungkin nak tunjukkan Israel tengah serang ke kapal yang ada orang Palestin or whatever lah itu awak kena tanya pengarah tapi saya percaya tidak ada niat untuk mereka mengibarkan bendera Israel sebagai tanda sokongan terhadap Israel. So, saya percaya, bukan tak percaya. Tapi itu bukan isunya. Isunya ialah, nombor satu, ia melanggar undang-undang. Seksyen tiga, kurungan satu, akta, ya. Uh, apa nama akta tu? Yang berkaitan dengan uh, lambang lah, uh, nak macam pamerkan lambang ya? ah, 1949 tak silap saya so akta tu ah, akta mempamerkan lambang awak cek lah ya? 1949 seksyen 3 kurungan 1 jadi jika dilakukan tanpa kebenaran khususnya bendera Israel yang boleh menimbulkan kegusaran dan masalah maka ia sudah jadi satu kesalahan jadi penjelasan MB sebenarnya bukan hanya tidak relevan tapi MB timbalan MB perlu dilihat konsisten dengan pendirian PAS bila melibatkan isu bendera lain bahawasanya mereka nak ikut undang-undang mereka hendak siasatan dan macam-macam lagi kan jadi MB tidak boleh berpihak atau timbalan MB tidak boleh berpihak kepada pihak dalam di Kelantan itu Sebaliknya, kenyataan yang lebih bertanggungjawab ialah minta siasatan diadakan dan siasatan sekadar setakat pemahaman saya sudah dimulakan oleh PDRM. Ia itu pun dilaporkan di media. Ya. Yeah. So itu pertama. Kedua, saya nak rujuk kembali kepada betapa kecohnya PAS dan perikatan ni bila isu bendera China yang kejadian pertama berlaku ada satu acara itu bukan acara aa, rasmi kerajaan ke apa tapi dalam acara itu ada gambar video atau apa orang kibar bendera China. Nah pas sebagai parti Islam dan ya, dulu dulu saya dukung prinsip perjuangan perikatan dan sebagainya sepatutnya menunjukkan kematangan minta penjelasan mungkin buat sidang media minta penjelasan apakah sebenarnya yang kita lihat mengapa ada orang kibar bendera China adakah itu sebahagian daripada acara itu atau kehendak penganjur siap siapakah orang-orang terlibat tanya dan dapat maklumat tidak aktivis pem, uh, pro pembangkang dan ahli-ahli politik pembangkang Menyerang Menyerang Dan uh, bila penjelasan diberi oleh penganjur Ia tidak diterima Mau benda tu disiasat Tid ha? dan, dan satu slogan yang selalu digunakan oleh Orang-orang perikatan ni Dalam isu-isu membabitkan bendera Tak kira bendera Malaysia terbalik ke Bendera China ke whatever ke Ialah Oh mereka senang je Selalu minta maaf kemudian depa teruskan especially aktivis di media sosial. So maknanya mereka tegas, tak boleh, tak ada kompromi, tak ada, tak tak ada maaf, tak ada penjelasan, siasat. Ya. Yeah? Dan ramai juga di media sosial sudah hakimi, dia orang ni ada niat jahat. Sampai tokoh negarawan pun pernah kata something like like lebih kurang ada ada niat tak betul. Okay Okay Kemudian, saya menjelaskan. Sebenarnya, yang itu uh, adalah bukan warga Malaysia. Mereka menghadiri acara itu. Kebetulannya, ia adalah acara keramaian berkait dengan budaya China. Dan mereka warga China. Dan mereka mengibarkan warga uh, bendera China. Saya menjelaskan, kalau contohnya saya berada di Amerika Syarikat. Dan di situ ada satu... Uh, pesta ataupun uh, keramaian yang juga membabitkan budaya kita budaya Asia maka saya akan kibarkan bendera Malaysia sebab ya saya di sana lebih-lebih lagi kalau ianya berkaitan dengan contohnya Aidilfitri uh, so saya akan kibarkan bendera Malaysia dalam keramaian itu dan orang contohnya daripada Arab Saudi akan kibar bendera mereka orang dari Jordan akan kira kibar bendera mereka Itu perkara biasa Itu bukan bermakna Kita adalah sebahagian daripada satu ya, Awak kena tengok keadaan Now, Salah ke tak salah Itu kena lihat juga undang-undang negara itu So Di situ sebenarnya ada Bendera China dikibarkan Bukannya bendera besar Bendera kecil oleh warga China Nah PDRM dengan saya menjelaskan juga kepada perikatan bahawa di dalam acara yang sama tak kala pembangkang duk serang babak bendera China ni mereka tak sentuh ada warga Thailand kibar bendera Thailand. So mereka bertumpu kepada bendera China. Saya kata ini dah tak betul. Kemudian selepas ditegur, selepas diberitahu mereka tak berhenti, mereka teruskan gelagat mereka menunjukkan perjuangan pada hemat saya tidak jujur dan jahat. Ya. Dan kemudian di media sosial dikaitkan dengan DAP. Tengok di bawah DAP ada ah, dan mereka julang China, bendera China dan sebagainya. So, begitu diputar belit isu itu dan inilah bibit-bibit yang menyebabkan saya mula muak dengan PAS. Okay? Dan akhirnya menjauhi PAS. So, tapi mereka tegas. Putar belit pun tak apa, tegas. Isu bendera terbalik pun Kalau awak lihat di media sosial Tak boleh dimaafkan Ada satu peristiwa seorang tu Dia tengah tegakkan satu tiang So kebetulan dalam pada dia tengah tegakkan Bendera nampak terbalik Dan orang tangkap gambar pada masa itu Dia beri penjelasan Okey kita tak tahu dia bercakap benar ke tidak Ramai orang yang ada di tempat kejadian Yang berkata dia bercakap benar Tapi polis siasat kita bersangka baik Ini tidak dia diserang, tak boleh kompromi, tak, salah tetap salah. Mereka minta maaf dulu Kemudian mereka buat lagi macam-macam ya. -macam. okay. Jadi sekarang PAS tidak boleh berkompromi Kerana di bawah negeri yang ditakbir oleh PAS Ada satu kejadian Di mana didakwa bendera Israel telah muncul Lakonan ke tak lakonan ia melanggar undang-undang Dan penjelasan seharusnya tidak boleh diterima Ianya wajar disiasat dan PAS perlu bertegas. Tak boleh membisu. PAS kena pamerkan semangat ketegasan yang sama yang telah dipamerkan apabila diputar belit satu acara membabikan isu bendera China dan juga isu-isu lain berkaitan bendera, PAS kena menunjukkan ketegasan yang sama. Tetapi malangnya bila saya selak Uh, media sosial internet agak membisu. Jadi saya persoalkan di manakah prinsip perjuangan PAS dan perikatan secara am termasuk bersatu dalam isu ini? Kenapa tidak konsisten? Mereka yang berdiri atas landasan kebenaran tidak pilih bulu. Awak tuduh kerajaan pilih bulu. Ya? Awak tuduh kerajaan pilih bulu Mula-mula dulu saya pun kata Anwar ni berat sebelah Sebab semua yang didakwa Semua yang disiasat adalah dari pembangkang Tetapi sebenarnya itu dah lumrah semua kerajaan dulu-dulu Kerajaan lazimnya tidak akan kenakan orang mereka sendiri Even pentadbiran Tan Sri Muhyiddin Yassin Even pentadbiran Mat Sepas jadi kerajaan dulu Masa pentadbiran barisan dulu Itu sebenarnya dah jadi lumrah dalam mana-mana pentadbiran. Tetapi apa pun saya kata okey mungkin, mungkin. Kita lihat dulu. Okey. Tetapi lambat laun bila saya lihat cara perjuangan PAS ni dan atas pengakuan Wan Saiful sendiri awak bayangkan Wan Saiful ni dia sebenarnya saya saya agak kagum dengan Wan Saiful tapi juga terkejut dengan satu kenyataan dia baru-baru ni. Dia kata jangan tekan saya sampai saya buka hal melibatkan berjuta-juta ringgit melibatkan seorang pemimpin bersatu atau dalam bersatu. Maknanya, secara tidak langsung, Wan Saiful memberi gambaran dia tahu berkenaan dengan satu jenayah rasuah ke apa ke membabitkan pemimpin bersatu. Tapi selagi kamu baik dengan saya, saya senyap. Maknanya tak bersih lah. Dan juga ianya jenayah apabila awak tahu berkenaan dengan jenayah sebegini tapi awak diamkan. Jadi Sa'wan Saiful secara tidak langsung juga menunjukkan kita pun pilih bulu. Dan jika PAS membisu isu ini, PAS pun menunjukkan dia pilih bulu. Macam mana boleh pilih bulu? Jadi itu maksud saya PAS tidak boleh membisu. Dan logik saya tepat. Ya? Logik saya tepat. Nah petang ni saya akan buat satu lagi live ramalan pertama secara rasmi saya berhubung PRN Sabah. Saya sudah buat sebelum ini. Dan seperti juga yang berlaku di Mahkota, di Air Kuning, diperkerah Laskar Saiba untuk serang saya. Masa di Mahkota, kalau awak pergi ke ruang, awak scroll ke bawah, ada satu artikel saya tulis berkenaan Tan Sri Anwar Musa. Awak tengok Laskar Saiba yang masuk. Yang awak tengok. Mereka serang bertubi-tubi di Mahkota dan Air Kuning bila saya membuat ramalan yang tidak memihak mereka. Namun, bila keputusan pilihan raya... Makota dan Air Kuning keluar Ramalan saya tepat dalam kedua-dua kes Dan laskar mereka Terus membisu Di media sosial mereka memainkan persepsi Hebat tetapi realitinya Mereka makin hilang sokongan Di Makota mereka Kehilangan sedikit undi Melayu Islam Di Air Kuning juga Kehilangan sedikit lebih banyak dari Makota Dan di kedua-dua pilihan raya ni Barisan nasional menang Berlipat kali ganda lebih besar Okey So, apakah ramalan pertama rasmi saya di Sabah? Saya akan buat hari ini, petang ini atau malam ini. Dan kemudian mana-mana pemimpin yang rasakan regi ini mengarut, dia kena berani buat ramalan. Jangan lepas PRN. But, jika saya salah, baru mereka nak tegur. Ha, tengok ada orang dulu. Tak boleh. Awak kalau tak, tak berani ramal, ha, then jangan ramal. Jangan lepas pilihan raya tegur ya? So saya akan buat ramalan Pertama Saya biasanya buat tiga Saya buat awal-awal lagi 13 Oktober hari ini Secara rasmi saya akan buat ramalan PRN Sabah Ramalan pertama ya? Dan satu je perkara Saya beritahu awak Yang saya boleh ramal sekarang Dan saya beritahu, saya bocor sikit Saya Seratus peratus yakin Perikatan Nasional Bungkus di Sabah. Kalau dapat pun mungkin satu dua kerusi ke apa ke. Tapi secara keseluruhan dia bungkus di Sabah. Silap-silap hilang deposit. Itu saya tak pastilah. Okay? Ha, itu saya boleh beritahu. Yang itu saya 100%. 100%. 100%. Ya? Itu saya Ya, kalau sesiapa jangan jangan hantar laskar kutuk saya. Kalau berani kau orang buka mulut buat kenyataan rasmi aa, buat ramalan sendiri di Facebook sendiri. Ya. Baru jantan. Ha, saya terbuka sekarang. Perikatan akan bungkus di Sabah. Saya ulang. Perikatan Nasional akan bungkus di Sabah. Kalau dapat pun mungkin satu dua kerusi. Tapi itu saya amat-amat tak yakin. Ya? Okay. Tak apa, saya ulang lagi sekali. Perikatan Nasional akan bungkus di Sabah. Ya? Yeah? Okay. Se sehingga tunggu ramalan pertama saya malam ni. Sehingga kita berjumpa nanti. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam kuasa ketiga.